Tahukah anda bahawa kita boleh menjangka kegagalan dan mencari punca kemalangan sebelum ia berlaku? Nama saya Dr. Marcin Nazaruk dan saya ingin membawa anda dalam perjalanan untuk mengubah cara kita berfikir tentang kegagalan serta menjadi lebih berkesan dalam mencegah kemalangan, kecacatan kualiti dan isu operasi. Sebagai sebuah industri, kita sentiasa belajar daripada kemalangan dan lama-kelamaan kita menjadi lebih selamat. Namun, syarikat yang mencapai kemajuan baik dalam dekad lalu dan hampir mencapai sifar kemalangan dengan belajar daripada insiden, kini berdepan dengan cabaran baharu. Semakin selamat mereka, semakin kurang insiden yang boleh dipelajari. Dan dengan jumlah yang kecil, kadar kecederaan tidak lagi boleh digunakan sebagai petunjuk tahap keselamatan mereka. Memberi tumpuan kepada tingkah laku tidak selamat tidak lagi mencukupi untuk mengurangkan risiko. Dan kemalangan berulang yang serupa dengan kecederaan masa lalu menimbulkan kekecewaan dalam kalangan pasukan kepimpinan. Oleh itu, kita perlu mencari cara untuk belajar dan bertambah baik walaupun tiada kesan sampingan yang tidak diingini. Biasanya, kita berfikir bahawa jika sesuatu tugas diselesaikan tanpa insiden, ia adalah satu kejayaan. Hanya peratusan yang sangat kecil daripada semua aktiviti mengakibatkan peristiwa yang tidak diingini. Dan sebahagian besar aktiviti diselesaikan tanpa sebarang masalah. Akibatnya, mudah untuk berfikir bahawa tiada kerja tambahan diperlukan di sebalik kejayaan tersebut. Adakah ini bermakna, walau bagaimanapun, bahawa semua aktiviti yang tidak mengakibatkan insiden itu berjalan dengan sempurna? Jarang sekali perhatian diberikan kepada cara aktiviti tersebut diselesaikan, cabaran apa yang dihadapi, dan sama ada benih kemalangan masa depan itu jelas kelihatan. Apabila berlaku insiden, mudah untuk berfikir bahawa ia berlaku kerana ada sesuatu yang tidak kena. Sebagai contoh, seseorang tidak mengikut prosedur. Begitu juga, apabila kerja diselesaikan tanpa insiden, mudah untuk menganggap bahawa semua prosedur telah dipatuhi dan semua kawalan telah dilaksanakan. Kita sering anggap kejayaan dan kegagalan itu sangat berbeza. Kita berfikir ada sesuatu yang istimewa tentang kemalangan dan kepercayaan ini membimbing tindakan kita. Jika sesuatu tidak kena, kita cuba membaiki komponen yang rosak itu. Jika semuanya berjalan lancar, kita tidak akan memeriksanya lagi. Namun, apabila kejayaan atau kegagalan berlaku dalam organisasi besar, orang biasanya melakukan apa yang mereka lakukan seperti biasa. Kerja normal. Yang berbeza ialah situasi, interaksi dan corak berlainan dalam cara sesuatu perkara itu dilakukan. Walau bagaimanapun, kebolehubahan ini adalah normal. Ia diperlukan dan membolehkan kerja berjalan lancar pada kebanyakan masa. Secara praktikalnya, ini bermakna keadaan yang akan mencetuskan kemalangan anda seterusnya sudah wujud hari ini dan kita boleh mencari serta menanganinya sebelum ia membawa kepada masalah. Kerja normal adalah tentang bagaimana orang menyesuaikan diri dengan keadaan dan cabaran yang berubah sebagai sebahagian daripada tugas mereka. Sebagai contoh, menggunakan kren untuk mengangkat beban. Setiap kali pengendali melakukannya, mungkin ada sesuatu yang berbeza mengenai situasi tersebut. Contohnya, masa yang ada kurang daripada yang dirancang, ada orang tambahan di kawasan itu, seorang pekerja tidak hadir, atau alatan yang betul tidak tersedia, seperti anduh angkat. Mudah untuk melihat bagaimana faktor ini meningkatkan risiko. Namun, tiada satu pun daripadanya akan diklasifikasikan sebagai bahaya kerana tiada satu pun yang menjadi punca kemudaratan. Dan pendekatan popular terhadap pengurusan keselamatan tertumpu pada mengawal bahaya yang dikenal pasti, tetapi terlepas pandang dunia faktor organisasi yang luas. Dan menyesuaikan diri untuk mengatasi pelbagai cabaran adalah sebahagian daripada apa yang perlu dilakukan. Ia adalah kerja normal. Oleh itu, belajar daripada kerja normal ialah metodologi praktikal berasaskan penyelidikan yang membolehkan syarikat mencari perkara yang menyukarkan kerja secara proaktif dan meningkatkan kemungkinan berlakunya ralat atau ketidakpatuhan prosedur. Dan terdapat banyak cara berbeza untuk belajar daripada kerja normal, daripada perbualan keselamatan yang bertanya, apa yang membuatkan kerja ini sukar? Kepada sesi perbincangan sambil berjalan yang mengenal pasti perangkap ralat bagi langkah kritikal dalam sesuatu kerja. Pada pasukan pembelajaran yang menggunakan kuasa pembelajaran kumpulan untuk mendedahkan kekangan dan kebergantungan. Banyak organisasi terkemuka dunia menyepadukan pembelajaran proaktif ke dalam proses sedia ada mereka daripada lawatan tapak kepimpinan kepada pemerhatian tingkah laku, penilaian risiko,
malah siasatan kemalangan. Kerana alatan baharu ini membolehkan kita mencari isu yang tidak kelihatan sebelum ini dengan mudah dan cepat. Walaupun penting untuk belajar daripada kegagalan, kini sudah terlambat. Kita sekarang mempunyai rangka kerja praktikal untuk mencari petanda awal kemalangan, kecacatan kualiti dan isu operasi sebelum ia berlaku. Layari laman web kami learningfromnormalwork.com untuk mengetahui lebih lanjut serta melihat contoh, kajian kes dan kursus percuma. Jika anda ingin meneroka bagaimana pembelajaran proaktif boleh diaplikasikan di syarikat anda, sila hubungi kami